السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. Ambil sedap benda nak kautuk. Okey Haji, terima. Amau nak tersibah lu Okey. Alright, terima kasih Haji. Okey. Allahu Akbar. Kereta. Okay. Aku sengit ni. InsyaAllah. Dah, mainlah lebih aman lah. Kena minum air apple tak kau? Minum air coklat dan makan coklat. Kau nak kena minum air lemon? Haji, haji. Haji, haji. Wasted. Tak sama kita air apple. Ngao.
Kunci telah tewas. Haji. Masya Allah. Kak Mas telah membuka kelab kucing di Saudi Arabia. Angel. Memang tak kena buat kudu lah sikit. Sorry, coklat. Nah, tak, tak, tak. Tiga je lah. Tiga je lah. Dia basah. Tak ambil orang tu. Apa tak slow-slow je? Ambil gambar. Nak disabi ya, mui monkeys tu. Monkeys tu mendaki. Ini ada monkeys. Pelan pelan. Masya Allah. Allah. Gigi masih berehat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Haji. Alah, alah, alah. Masya-Allah. Ha? Apa tepik? Apa tepik? Sunrise, sunset. Tu. Sun quit. Ajun jang. Malaysia boleh. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Air lemon, Haji. Ayo, ayo. InsyaAllah Malaysia boleh. InsyaAllah. Kita sekarang mendengar azan maghrib yang sedang berkumandang di kawasan Masjidil Haram ya. Itu dia. Kita insyaAllah kita hampir sampai puncak ya guys. Kita hampir sampai puncak. Tidak apa untuk tidak melihat sunset, karena itu adalah takdir kita. Namun yang penting destinasi kita kena sampai ke Gua Hira. Nah, lepas bismillahirrahmanirrahim kita telah sampai ke puncak Jabal Nur. Masya Allah. Alhamdulillah. Assalamualaikum Haji. Tak beli air kak? Tak beli. Masya Allah. Akhirnya kita sampai. Kita sampai. Sampai ya, alhamdulillah. Tapi kita sebenarnya sampai ke puncak, namun kita belum sampai di Gua Hira. Gua Hira bawah sana. Yep. Oh, kita turun lah. Oh. Oh, yang tu, masya Allah. Yes, Anduin. Yes, Anduin. Buat lighting. Haji rakam, sudah rakam ni, sudah ada. Nama saya Hasan Beatrice, pelajaran. Ni lah dua magika. Ha? Ni lah dua. Ni lah jumpa kita, mem lagi, jumpa kita. Ni jumpa panas. 10 minit, 10 minit. Minit. Haji, Haji. Light light, masyaallah. Haji. Haji, Haji sekalian kita berada ada punya lighting main sini ya. Ready. Are you ready? Stay ready. Masya Allah. Aleman Haji. Bosku terbaik. Bosku. Ada nama Ranca. Wan wang puan minit kita bang Nen. Keadaan tiada lampu. Keadaan ada lampu. Pum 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 pum. Ah. Alhamdulillah. Sampai ke destinasi. Di bawah tu kentut lagi. Alhamdulillah. Wish. Mengah lagi amau. Air level eh. Ya,
berapa? Berapa kali dia naik atas? Berapa kali dia naik atas ni lah. Hei! Yallah, yallah. Ya khalas. Arab? Malaysia? Arab. Allahu Akbar. Tangan om. Halal. Free halal. Halal 150. Kongsi hadir. Dah ada ya? Sengit. Ujat table tu. Jalan kaki. Jalan kaki. Jauh. Jauh. Kita pergi sini tak? Jabal An-Nur. Kita cari belah batu. What is all I can know? Snackers. Snacks. Sorry, my accent.